Salam sejahtera, sebelum kita mulakan sila tekan butang subscribe dan tekan butang notifikasi untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari daripada channel ini. Berita terkini dan semasa daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia daripada channel ini bermula sebentar lagi. Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita terkini. MKT UMNO muktamadkan keputusan keluar daripada Kerajaan Perikatan esok, iaitu hari ini, kata Ahmad Mazlan. Ahmad Mazlan berkata demikian dalam mesyuarat itu, iaitu mesyuarat Ketua-Ketua UMNO bahagian menegaskan tetap tidak mahu dengan bekerjasama dengan DAP dalam apa juga keadaan. UMNO akan memuktamadkan keputusan untuk menggesa ahli parlimen partinya melepaskan jawatan dalam Kerajaan Perikatan Nasional dan syarikat yang berkaitan dengan kerajaan atau juga dikenali sebagai GLC dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT esok, iaitu pada hari ini, kata Ahmad Mazlan. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita-berita yang akan datang. Selamat petang, bye-bye.